Jenazah kanak-kanak berusia 11 tahun, Siti Masita Ibrahim, yang mayatnya ditemui dalam keadaan tidak sempurna di Kampung Tanjung Medang Hilir dekat Pekan 9 Februari lalu, dituntut ahli keluarganya petang Isnin. Ibu kepada arwah Siti Masita, Solihah Abdullah, 35 tahun, ketika ditemui di perkarangan Jabatan Forensik Hospital Tengku Abuan Afzan, kira-kira 5 petang berkata, ahli keluarganya bersyukur kerana penantian mereka untuk menuntut jenazah itu dipermudahkan selepas 9 hari ditempatkan di situ. Difahamkan jenazah Siti Masitah akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Tanjung Medang Pekan selepas solat Isyak malam Isnin.